Polis Diraja Malaysia mengesahkan seramai 47 orang menjadi mangsa korban banjir di seluruh negara sehingga kini dan 5 lagi masih hilang. Ketua Polis Negara Tan Sri Akril Sani Abdullah Sani berkata, Selangor kekal dengan 25 mangsa, manakala Pahang seramai 19 mangsa dan di Kelantan 3 mangsa. Mangsa di Selangor melibatkan 17 lelaki dan 8 wanita dan di Pahang melibatkan 13 lelaki dan 4 wanita serta 2 kanak-kanak lelaki, katanya dalam kenyataan hari ini. Sementara itu, di Kelantan melibatkan 2 lelaki dan 1 kanak-kanak perempuan.